Rokok, rokok. Tak isa, bahasa nak isa. Isa, bawa nyakit. Patutlah kerja duduk jalan camping hati rokok dah ni pun. Hei, rokok, rokok. Camping anti rokok lah ni tengah duduk jalan. Lepo orang pacok kena lorong tepi jalan. Radio TV juga gaya siye male. Gaya kena cerok patut bui berdatie. Amale hisap rokok bahaya kesihatan. Kalau hisap juga tetap nakit. Okay.